Hai, selamat datang semua. Bila sebut pasal belajar, apa yang terlintas kat fikiran kita? Selalunya, hafal. Hafal dan hafal untuk lulus periksa, kan? Tapi macam mana kalau saya cakap ada cara yang jauh lebih baik, lebih mendalam dan ilmunya lebih kekal? Hari ini, kita akan ketepikan dulu kaedah hafalan semata-mata dan kita akan bongkar 8 kaedah hebat untuk pembelajaran yang betul-betul melekat dalam minda. Okey, jom kita mula dengan satu soalan besar. Adakah menghafal tu sama dengan belajar? Cuba kita fikir sekejap. Yelah, kita mungkin boleh hafal sifir, senarai tarikh penting dalam sejarah atau formula kimia. Tapi adakah itu bermakna kita betul-betul faham kenapa sesuatu tindak balas kimia itu berlaku? Atau bagaimana satu peristiwa sejarah itu membentuk dunia kita hari ini? Ha, kat sinilah perbezaan utamanya. Dan perbezaan tu sangat jelas kat sini. Tengok belah kiri, kita ada pembelajaran hafalan. Ia ni macam cat kat permukaan dinding. Nampak cantik sekejap tapi senang sangat terkupas dan hilang lepas peperiksaan. Manakala di sebelah kanan, pembelajaran bermakna. Yang ini pula tentang membina asas yang kukuh. Kita kaitkan idea baru dengan apa yang kita dah tahu, jadi kita cipta satu pengetahuan yang tahan lama dan betul-betul boleh kita guna. Jadi, apa sebenarnya pembelajaran bermakna ni? Senang cerita, ia adalah proses menghubungkan maklumat baru dengan apa yang dah sedia ada dalam otak kita. Cuba bayangkan, setiap ilmu baru tu macam sebuah kapal. Tanpa sauh, ia akan hanyut dan hilang. Tapi bila kita kaitkannya dengan pengetahuan sedia ada, kita seolah-olah bagi dia sauh yang kukuh. Ilmu tu jadi lebih stabil, senang nak kita ingat balik dan yang paling penting, ia berguna dalam hidup. Okey, untuk kupasan kita hari ini, ini adalah perjalanan kita. Mula-mula kita akan tengok bilik darjah moden yang dipacu teknologi. Lepas tu kita beralih kepada pendekatan yang fokusnya pada pelajar itu sendiri, diikuti dengan kaedah belajar melalui pengalaman dan akhir sekali kita akan gabungkan semua ini. Jom kita terjah bahagian pertama. Zaman sekarang ni teknologi bukan lagi sekadar alat tambahan, tapi dah jadi sebahagian daripada nadi pendidikan. Kaedah-kaedah yang akan kita lihat ni tunjukkan macam mana kita boleh guna teknologi untuk wujudkan pengalaman belajar yang lebih dinamik dan fleksibel. Yang pertama sekali, pembelajaran teradun. Bayangkan macam ni. Hari Isnin, pelajar bincang dalam kelas bersemuka dengan guru. Esoknya, hari Selasa, mereka guna platform online pula untuk buat analisis watak bersama-sama dari rumah. Ia gabungkan yang terbaik dari dua-dua dunia, interaksi fizikal dan fleksibiliti digital. Pengalaman belajar pun jadi lebih kaya. Seterusnya, Pembelajaran hibrid. Perkataan kuncinya kat sini ialah pilihan yang serentak. Contohnya dalam satu kelas fizik, mungkin ada 10 pelajar dalam makmal tengah buat eksperimen. Pada masa yang sama ada 5 lagi pelajar join dari rumah melalui video, tengok dan catat data yang sama. Jadi, yang penting kat sini ialah fleksibiliti lokasi dalam satu sesi yang sama. Ha, ini dia bahagian yang selalu buat ramai orang keliru. Apa beza teradun dengan hibrid? Tengok jadual ni. Pembelajaran teradun adalah tentang gabungan aktiviti yang berbeza untuk semua pelajar, manakala pembelajaran hybrid pula adalah tentang pilihan lokasi yang berbeza pada masa yang sama. Pendek kata, teradun ubah apa yang anda buat, hybrid ubah di mana anda buat. Jelaskan? Kaedah terakhir dalam bahagian ini, kita ada bilik darjah terbalik atau flipped classroom. Namanya pun dah terbalik sebab ia memang terbalikkan cara belajar tradisional. Pelajar tonton video penerangan asas di rumah. Jadi, bila datang kelas, mas yang berharga tu boleh digunakan untuk perbincangan, kerja kumpulan dan bimbingan terus dari guru. Ia mengubah peranan guru dari sekadar penyampai maklumat kepada pemudah cara pembelajaran. Okey, jom kita beralih ke kumpulan kaedah seterusnya. Kalau tadi kita tengok macam mana teknologi ubah persekitaran belajar, sekarang kita nak tengok macam mana kita boleh sesuaikan pengalaman belajar tu untuk setiap individu. Ini semua tentang meletakkan pelajar sebagai watak utama. Nah, ini dia pembelajaran terbeza. Senang cakap, kaedah ni terima hakikat yang setiap pelajar belajar dengan cara yang berbeza. Contohnya, dalam kelas sejarah, semua orang belajar tentang topik yang sama, katakanlah Kesultanan Melayu Melaka, tapi cara mereka tunjukkan pemahaman mereka tu boleh jadi lain-lain. Ada yang mungkin tulis esei, ada yang bina model istana, dan ada pula yang hasilkan video pendek. Matlamatnya sama, tapi jalannya berbeza-beza. Seterusnya, pembelajaran kontekstual. Yang ini adalah jawapan kepada soalan keramat semua pelajar. Cikgu, bila masa saya nak guna benda ni dalam hidup? Dengan kaedah ni, kita kaitkan konsep dalam buku teks dengan dunia sebenar. Contohnya, guna konsep matematik untuk rancang bajet perbelanjaan atau belajar kimia dengan analisis kualiti air sungai berdekatan. Bila belajar nampak kaitannya, ia bukan lagi sekadar latihan akademik tapi jadi kemahiran hidup. Dan kemudian pembelajaran konstruktif. Dalam pendekatan ni, pelajar bukan lagi dianggap sebagai bekas kosong yang perlu kita isi dengan ilmu. Sebaliknya, mereka adalah arkitek yang aktif membina bangunan ilmu mereka sendiri, macam mana? Dengan menguji idea, selesaikan masalah dan berinteraksi. Guru pula bertindak sebagai pemudah cara, bukan hanya penceramah di hadapan kelas. Alright, kita dah sampai ke kategori terakhir. Kalau tadi kita fokus pada penyesuaian, sekarang kita fokus pada tindakan. Ini adalah pendekatan di mana ilmu tu bukan sekadar diserap tapi dialami dan digunakan secara aktif. Jom tengok. Pertama, pembelajaran berasaskan otak. Yang ini sangat menarik ia guna apa yang sains dah buktikan tentang cara otak kita berfungsi. Contohnya, kita tahu otak kita lebih mudah ingat cerita berbanding senarai fakta yang kering. Jadi, seorang guru sejarah mungkin tak suruh hafal tarikh perang. Tapi sebaliknya, dia ceritakan kisah peribadi seorang askar yang terlibat. Ia tentang mereka bentuk pengajaran yang mesra otak, bukan melawannya. Dan akhir sekali pembelajaran berasaskan projek. Penting untuk faham dalam kaedah ni projek tu bukanlah tugasan akhir. Projek itu adalah proses pembelajarannya. Pelajar diberi satu soalan besar atau masalah yang mencabar dan mereka perlu menyiasat, bekerjasama dan mencipta penyelesaian. Sambil buat semua tu mereka bukan saja belajar isi kandungan subjek tapi juga kemahiran berfikir secara kritis dan bekerjasama. Jadi, lepas kita dah lihat kesemua lapan kaedah ni, apa maknanya? Penting untuk kita tak lihat ia sebagai pilihan yang satu lawan satu. Sebaliknya, anggaplah semua ini macam satu set alatan yang lengkap dalam kotak peralatan seorang pendidik yang hebat. Dan inilah dia, kita alatan lengkap kita. Daripada pembelajaran teradun hinggalah keberasaskan projek. Setiap satu ada kekuatan dan fungsi tersendiri. Kehebatan seorang pendidik moden sebenarnya terletak pada kebijaksanaan untuk memilih dan menggabungkan alatan yang betul untuk pelajar yang betul pada masa yang betul. Tujuannya satu, untuk membina satu ekosistem pembelajaran yang kaya, pelbagai dan betul-betul berkesan. Petikan ini merumuskannya dengan sangat baik. Pendidikan tradisional selalunya fokus untuk meluputi atau menghabiskan silibus, tapi pembelajaran bermakna adalah tentang menyingkap ilmu. Ia tentang mencetuskan rasa ingin tahu, menggalakkan penemuan dan memberi kuasa kepada pelajar untuk menjadi tuan kepada pembelajaran mereka sendiri. Ini membawa kita kepada soalan terakhir untuk kita fikirkan bersama. Cuba bayangkan satu dunia di mana kaedah-kaedah ini bukan lagi sesuatu yang istimewa tapi dah jadi kebiasaan dalam setiap bilik darjah. Di mana pembelajaran itu relevan, aktif dan disesuaikan untuk setiap orang. Agaknya, macam mana ia akan mengubah bukan saja pelajar kita tetapi seluruh masyarakat kita? Fikir-fikirkan.